Minta maaf, Zana. Sebelum ni apa yang kau cakap semuanya betul. Aku faham. Rahimah tu dah jadi isteri orang kan. Tapi aku tak boleh lupakan dia. Dan aku rasa aku takkan boleh lupakan dia. Apa kau cakap ni, Hadi? Ha? Kau takkanlah tak nak ada anak sendiri, keluarga sendiri? Ha? Eh, kau tahu kan, walaupun Kak Imah tu dia dah bercerai dengan laki dia, dia takkan nak dekat kau. Kak Imah tak suka dekat kau dan tak pernah cintakan kau. Dari semalam saya akan punah nak bau rambut you. Stop it, Narao. Saya nak beritahu satu benda ni. Pasal your mom. Itu pun kalau you nak tahu lah. You jangan main-main dengan I, Ram. I main-main. Your mom baru jumpa Jauhar tadi. Kalau aja di you. Eh, I rasa dia memang betul-betul gila tau. I tahu hubungan you dengan suami I. I tak kisah. I reda. I tak kisah kalau you nak musnahkan hidup I dan suami I. Tapi bukan anak perempuan I. Eh, apa yang you cakap ni? Ya? I sayangkan Nurul tu macam anak I sendiri tau. You mepek apa ini? Kalau you sayangkan dia, you jangan panggil dia kahwin dengan Johar. I rasa you lebih kenal anak I daripada I. And you tahu kan, dia buat semua ini sebab dia nak balas dendam. Dan dia nak hancurkan hidup dia dan juga hidup orang lain. Kau puja, yang kini kau baru.